Kita nak nikah seorang lagi. Awak buat dah. Kemampuan kewangan tidaklah mampu. Tapi calon isteri sudah bagi tahu. Tak kisahlah. Saya bagi belanja atau tidak, penting ada orang sanggup jaga dia. Adakah saya berdosa jika saya tidak bagi nafkah bila nikah nanti? Dia masalah nafkah kena faham. Dia lain dari mas kahwin. Ada dua perkara yang wajib nisbah harta bila kita menikah. Yang pertama namanya mas kahwin. Yang kedua namanya nafkah. Bila mas kahwin wajib? Lepas jawab nikah. Eh? Aku terimalah nikahnya dengan mas kahwin yang tersebut itu. Wajib bayar mas kahwin. Banyak mana? Banyak yang kamu setuju dah. Eh? Setuju dah puluh ya, wajib bayar puluh ya. Setuju sejuta, wajib bayar sejuta. Dah nak nafkah? Dah wajib. Ha, nampak? Kita nak peceh, biar faham. Bila wajib nak nafkah? Bila duduk bersama. Hari ni nikah, hari ini, hari kami. Bila nak duduk sama, kami depan. Ha, kami depan wajib bayar nafkah. Faham lagi? Ha, baik. Bila wajib bayar nafkah, wajib sekali ke? Dah wajib semua. Bila nafkah, nafkah hayah. Maksudnya, belanja hidup. Belanja hidup ni hari-hari bini mu hidup. Hari-hari bini aku hidup. Hari-hari kena bayar. Cuma direngankan syarak, mu nak bayar sebulan sekali boleh nafkah. Nak uji seminggu sekali boleh. Nak uji sehari sekali boleh. Atau sehari dua kali pun boleh. Ha, asal beri. Faham tak ke? Siapa yang boleh kata tak wajib bayar? Tuan badang saja boleh halalkan. Bini kata ginilah. Saya halal lah bagi anak pakar setakat ni. Ha, untuk masa ni abang tak bayar beri lah. Pasal piti saya besar banyak dah. Nampak tak? Ha, bertanya saya besar pada gaji abang ni. Lelaki dia 800 gaji. Bini 18,000. Nah, ha, baru bini kata halal, barulah gugur. Yang kedua gugur nafkah ketika nusyus, ketika derhaka. Nah, jadi masalah bini dua, bini seorang, bini ramai tak ada kaitan. Bila seorang saja suami, seorang saja isteri tidak berpoligami, isteri kata tidak wajib beri nafkah bulan-bulan, maka gugur. Faham lagi? Bila suami tak beri, tidak berdosa. Asal wajib kena beri. Tak beri berdosa. Tiba-tiba isteri yang kata, saya gugurkan hak nafkah saya. Itu kalau bahasa kita. Kalau bahasa kampung, saya berilah belanja kita bulan-bulan. Sah dah. Faham? Ha, bukan kait dengan nak kahwin ramai, kahwin cuti. Tidak. Nah? Walaupun suami dia, tidak berpoligami. Seorang je bini. Tapi dah bini tengok dah siang ke laki. Nah? Ha, dah lah gaji kecil. Nak kerja hok pula. Nah, bini orang ada duit dah. Tak payah beri lah belanja saya. Maka gugur. Tak boleh kata haram lah, tak boleh dah. Tuan punya badang boleh gugur. Faham lagi? Tanpa paksaan. Soalan seterusnya.